ruas jalan Taripatiwa arah normal. Ya. Jembatan 0,1 B1. B2 under speed. 0,3. Jembatan B3. 0,4. Nol koma enam. Nol koma sembilan. Satu kilo. 1,1. 1,2. 1,3. 1,4. 1,5. 1,6. 1,7. 1,8. 1,9. 2 kilo. 2,1. 2,2. 2,3. 2,4. 2,5. 2,6. 2,7. 2,8.
2,9. B4 ST3,0. 3 kilo. Tiga koma dua. B5 tambalan 3,3. B6 lubang setiap 3,5. Tiga koma enam. Lubang B7 setiap 3,7. Jembatan B8. Tiga koma delapan, tiga koma sembilan, empat kilo. Empat koma dua. Empat koma empat. B9. 4,5. Untuk kerja setiap 4,5. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. 5,7.
5.8. 5.9. 6 kilo. 6.1. 6.2. 6.3. 6.4. 10 loh, longsor bawah kiri. 6.5. 6.6. 6.7. 6.8. 6.9. 7 kilo. 7.1. 7.2. 7.3. 7.4. 7.5. 7.6. 7.7. 7.8. 7.9. 8 kilo. 8.1. 8.2. 8.3. 8.4. 8.5. 8.6. 8.7. 8.8. 8.9. 9 kilo. 9.1. 9.2. 9.3.
9.4. Ini kayak dia ni, pendolo tadi tu. Wah, yang longsor-longsor. Iya. 9.5. Bilang ke mana? Okey, ini. Okey, ini. Dalam mana? B11 longsor bawah kiri. 9.7. Patah. 9.8. 9.9. 12 10 kilo. B12 longsor bawah kanan. 10.1. 10.2. 13 under speed. 10.3. 10.4. 10.5. 10.6. 10.7. Jembatan B14. 10.8. 10.9. 11 kilo. 11.1. 11.2. 15, istilah 11.3. 11.3. 11.4. B16 tambalan. 11.5. 11.6. 11.7. 11.8. Patok A1. 11.9. 17, 12 kilo tambalan. Kira dari berapa stadium itu? 12.2. 12.3.
14,4. Dia bilangkan anjing kita. Hachesh. Apa dia bilang? 12,5. Hachesh. Tidak. 12,6. Dua belas koma sembilan. Tiga belas kilo. Tiga belas koma satu. Tiga belas koma dua. 13,3. 13,4. Jembatan B18. 13,5. 19, jembatan 13,6. 13,7. 13,8. Patok 2. 13,9. 14 kilo. 14,1. 14,2. B20 plat. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. Jembatan B21. 14,8. 14,9. 15 kilo. 15,1. 15,2. 22. 15,3.